Buat kali ketiga, loji rawatan air LRA Sungai Semenye ditutup semalam akibat pencemaran air sekaligus menjejaskan bekalan kepada lebih 1.5 juta ekor pengguna. Perkara berkenaan segera diambil perhatian kerajaan negeri sementara pihak berkuasa air telah menjalankan kerja-kerja pembersihan bagi mengurangkan kesan seterusnya memastikan bekalan air dipulihkan segera. Namun itu bukan soalnya kerana pencemaran bukan pertama kali dan masih ada pihak tidak bertanggungjawab membuang sisa pencemaran ke sumber bekalan air negeri. Kita ikuti laporan wartawan Mohan Chinasami yang ke Loji Rawatan Kumbahan Indah Water Consortium IWK Bukit Mako Terbangi yang didakwa menjadi punca pencemaran. Semalam, Lembaga Urus Air Selangor LUAS telah mengeluarkan satu kenyataan media yang merujuk kepada pemberhentian operasi pusat rawatan air Sungai Semenye semalam berikutan terdapat laporan pencemaran bau dan mereka juga telah turut mendakwa ia kemungkinan datangnya daripada loji rawatan kumbahan LRK Indah Water Consortium IWK di Bukit Mahkota. Dan beberapa jam kemudian juga semalam, IWK telah mengeluarkan satu kenyataan media yang merujuk bahawa bahan kumbahan tersebut atau pencemaran bau tersebut bukannya datang daripada loji IWK di Bukit Mahkota. Sebaliknya, berlaku pembuangan sisa secara haram berdekatan dengan loji IWK. Dan untuk pengetahuan anda, ini bukan kali pertama berlakunya pencemaran bau di pusat loji rawatan air Sungai Semenye ini. Kali terakhir berlakunya pencemaran bau adalah pada 29 September. Dalam isu ini, siapakah yang perlu bertanggungjawab dan perlu memberikan keterangan? Kerana ia memberikan kesan negatif kepada penduduk di sekitar wilayah Petaling, Kuala Langat, Hulu Langat dan Sepang. Saya bersama pengurusi jawatan kuasa tetap alam sekitar, teknologi dan inovasi dan hal ehwal pengguna Selangor, Hi Loisian dan bersama pihak berkuasa air lain turun ke lokasi bagi melihat sendiri punca masalah. Jelas Loisian memang berlaku pembuangan sisa oleh pihak tidak bertanggungjawab ke dalam loji rawatan kumbahan IWK sehingga menyebabkan pencemaran bau. Namun, kerja pembersihan dan rawatan air telah dijalankan oleh pihak IWK termasuk menyedut bahan disyaki sisa berjadual yang dibuang ke dalam LRK tersebut. Bagi mengelakkan masalah tidak berulang, beberapa pendekatan baru akan dilaksanakan termasuk pemasangan kamera litar tertutup dan pengawasan 24 jam. Kita telah pun mengambil beberapa langkah untuk mengelakkan insiden berlaku lagi di mana IWK akan siukan semua 20 number biji manhole ni. So di sana terdapat 20 lebih manhole. So IWK bersetuju untuk siukan, permanent siukan. So tak boleh orang boleh buka manhole itu. So yang kedua, kita dah mengarahkan MPKJ dan juga IWK supaya mengadakan kawalan 24 jam. Lembaga Urus Air Selangor LUAS pula akan terus memantau dan menjalankan persempelan bagi memastikan LRA Sungai Semenye boleh beroperasi semula seperti biasa. Sekarang ini kita akan terus monitor, make sure sisa yang ada di sini tidak masuk ke dalam loji kumbahan dan kita akan pastikan loji kumbahan tidak melepaskan sisa yang tidak sepatutnya ke sungai lah. Jadi kita pastikan kita akan terus monitor zero ton tu dekat loji rawatan kumbahan. Sementara menunggu bekalan air pulih, Air Selangor telah menyediakan perkhidmatan login tangki secara berjadual mengikut kawasan kepada pengguna terjejas. Kita telah mulakan penghantaran kita semenjak pagi semalam. Selepas saja loji kita tutup, kita mulakan penghantaran daripada pukul 10. Dan pukul 6 petang semalam, kita telah pun buka pusat khidmat setempat kita di 11 kawasan meliputi 4 wilayah Air Selangor. IWK juga memohon bantuan orang ramai supaya melaporkan sebarang kejadian pembuangan sisa secara haram ke loji kumbahan IWK supaya tindakan segera dapat diambil. Tapi saya menyeru orang awam, kalau you nampak ada apa-apa pelepasan secara haram ni, tolong ambil video atau gambar dan tolong maklumkan kepada kami sebab ini adalah kerjasama semua pihak. Menteri Besar Selangor telah mengarahkan tindakan segera diambil sebagai memastikan bekalan air dipulihkan segera. Mohan Chinasami, RTM.